Yang ni budak. Cep tunggu cek cek sampai ambil video kau mak. Yes, aku pun dekat cuma atang ke rumah. Aku pun dekat cuma be. Hmm, nampak sudah nak simak sekarang tiga kita lepas video na. Talba ada micha ini show kita nak mahu nak sana dia ada jakra cha cha awa, jakra si cha cha anu awa, jakra cha cha awa. Bijak de alu kubi, arara. Yeah, maiba kapa, visual kapa. Cha itu na jep jep. Oh, pura nak kam. Tujuh. Cepat sedikit ya. Nizar Robi baru bapa mengabsen mici emna. Khususkan kan itu nan kerat cai juga kan. Ina cep cep cai mici kita ya. Pelatun bela tak kaba, bela pingang tak kaba kau cek. Saya mengah bijak lah pun nak jalan. Mai? Entah macam mana. Saya betul betul kau bincang bung mangkuk ayam putih timnya. Nok tang gak suja ni mana? Gak suja ni kan. Kalau tidak cair. Video yang kau di. Video kau pun. Mereka nok tu suja macam ni kan? Ini kak sen susah awak tidak kira dah skam nak kacau nak pun. Skam nak kau bisa duduk di jakarta kerja doang. Ayo baju dah khusus kapis lama nanti dah ada mi bokan dengan tu kena. Kak sen sen style kita duduk kan nak nunggu. Ini nanti saya ada kira zaman untuk. Cak bu senyang. Cak, sang lo mana nak sung betah betah deh? Ibu dah video kat na. Oi ya, mama ni depan ti yang ko oi oi nyok kamoro. Senyang ah, ina ngah oi dong ah. Oh, sorry my god. Tahu balik ya, macam kau dia. Oh, ya bini mami, mama ni bisa nungguin behaneng. Ani mama cunbat, papa ni bisa ni. Barang baju sejuk, barang baju sangat skamang. Abu de, aku ambil salak kat dalam tu, dalam sukan, apa ada sukan begini. Nizar Robi baru ha, mikro nak beli jaket sama dah tu, dah dia, beli jaket saja tu, mikro nak kiri hujan rasul dia. Mee yang jadi kawan mee saya cincin nak, ah mee sabar sejuk tak apa bagi mana. Bang pada. Sa, apa mah? Anda ni nak. Bang pak. Mula berenak lagi ah. Mula berenak. Pilih orang kau pasal ni jadi nak jadi kenyang, mee saya orang kau. Mi show kita romba. Kau beli kulit apa bu? Beli kan? Ia ada audisi yang pernah ni. Acak mana? Kali ni saya batang kat jok. Kap ke pak? Angah alam lah, tapi alam lah.
wak bi bek kapa alu kobi wak bijak tujeng angni anga so alu kobi wak de bia kapa Hundred K subscriber tarak tarak kapet rembo angan nak suna mai ku bami sok nak muat lak kiji sa gemuk cai mi sok nak mutem dara ko mo ben sa sok sabit kon kadia nang ma sabit ami chagi te ba mu kar kris masuda chunji papo dia Baba ko misho etian baba ko misho nukku jawa. Nukku bade nukku jok nukki jak parang na misho etian. Sini baba de photo khat na bagong jamu. Photo khat na bagong jamu. Wild look wa wild. Baba. Baba de William Nagar nisa. Sa tari ko burako misho ketna. William Nagar ma ini ko baba. Oh. Good news. Anga this January 7 tari ko 2024 ang yung burako misho ketna mo na sunna. Oi, come. Oi, come. Mexico. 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 I am Baba and Blue, that no photo had never been with ya. I'm going to show it again. I have to see the absence of my number one. I died beside the number one. I'm going to manja. I sent Baba's son. No, Pagna will see in Betta will see 2019. No one more, Bian. Oh, Bian. I year 2019 okun ba jak pia machu salli mengna machu salli anga chang sakni ai ma sakni ja manu de cha wa habe man di ang cha ko jar wan kham cha ko kira ar pa ya o mai ba bai ta ba bil sio ai jak pia 2019 okun demo list se na bini jak ten dik dak jok ban dik dak na man jo ka in jak ya Tiga kali jok. Tiga kali jok. Mungkin tiga kali jok. Bini jak dah, ini jak ter. Tiga jok. Jak kasih dia. Tiga jok nama jok jok. Ini orang ah, because gak pelang oja kan teru gak pelang oda. Bini jak dia kis gremi gak pelang oda tiga jok nama kenaru. Tiga kali dua ya. Ini mana? Hebat sih family foto kan asyik Christmas tu cina. Aro. Aku mah. Nigi mungna mi jabil oh baita babil sio ban ya napsan de ki in jak kak thaya ka kim na jak phong thang skuta jak phong ba dal bi bi thang su tai ko ba ya nam jok digi mungna christmas sa an nam mi chana man ku ja mi jabil si de december 25 po hospital ang o 24 ma 25 po hospital ang digi mungna operation ka dia bi si ka amu march jo ka goldstone ko Ya bisya Christmas sana mana mana macam mana? Agan macam mana? Aku hospital lu don tayo do saja deng jauh dia cara macam apa? Dah gua tahu deng dia cara macam apa? Lo yang ni burai baju? Ya. Lo mandi kau ni tuk kau ada. Lo mandi kau ni tuk kau ada. Pilih muka sana. Angni, tangkap mana aku biar cakap apa? Pilih muka ni ada gunung apa bila? Ni bila anak aku nak manik pa mama pun ni nak. Ah, kat mana dah? Ya bumi an tak. Oi, macam nak ni kucing tu dapat pelukan jang ni kecak aku nak. Wah, cute lah mampu salah. Ya gu. Ya gumen dak pula yo film kalbo laba khaja foto khada ba gungja video khada ba gungja abini film kali thanga man ka ba ko dibian gop ka pra ona ni ko ko dikae dikae thanga khanga wa biar ara ai ha re am jok ayo wa video khada gungja ro
Kuda kat nang bagung je, film kat buah kat buah ni nun. Jawa nak sengah hajir orang datang jam murut, biar kat angun dia. Dia kat jalan nak silah ke. Hajir orang datang mantak pula, siap hujan ya. Jangan kembali kamar ada aku cakap mah. Mi cakap mah. Jol jol. Video kau minta orang ikat tadi di phone ku. Ini dia, angin beberapa lak pun yang video kau nak nama. Nung ni mah. Nung aku ni. Abi yang kita gister yes yes no. Yes yes no, benar. Dia orang yang yes yes no. Kalau mata ngan bi, kulit tanin dia. Maya. Kalau mata ngan bi, kulit tanin dia. Mau. Minta orang kulit kami untuk kau minta apa? Boleh atau apa? Aku. Angku. Berapa? Boleh atau boleh nu? Kamu, jangan kau kencan. Ini nak pul business kat nak muncul. Don't say nok video ba agak perlu utang jok ni nan gong pul jok nong. Ini sih engkau sekarang juga betul lah. Aduh Christmas tu saya family gemuk komisio itu kena nak nong. Mica aku, nak sungguh nak ni buat mana ba? Bye bye.